gila. Orang gila. Tak cukup, 150 kilo dia tambah lagi. Mega. We'll be right back.
50. Lori. Itu memang puas hati. Tapi bahaya tu. Tapi bahaya. Bahaya. Bahaya gila.
Nak tak nak memang kena dengan aku bahaya. Aku tadi memang nak layan apa-apa tau. Lepas tu, bila tengok dia punya corner tu, agak tajam lah. Dia tajam dan sempit. Dia tiba. Okay, solah dah sampai. Siapa belakang pada? Pergi balik daripada tu. Pemula TT pun jadi eh? Aku tak sempat nak rakam. Hang dapat apa-apa speed? Aku tak tahu. Lebih eh. Hang masuk lah. Depan lagi. Yeah.